Okey, hai, anda bersama Pak Cik DIY. So hari ini Pak Cik nak tunjukkan secara ringkas cara untuk kita buka cartridge printer jenis G2000. Lepas tu cara untuk periksa dia punya cartridge tu sama ada sudah leakage ataupun tidak. Okey, kalau leakage perlu diganti. So jom tengok cara-caranya. Okey, hai, anda bersama dengan Pak Cik DIY hari ini. So hari ini Pak Cik nak tunjukkan cara untuk periksa dia punya ink printer. Okey, printer ni bila dia ink, selalunya ink, cartridge dia yang bahagian color akan ada masalah. Dia akan jadi bintik-bintik, tak cantik semua kan. Bila print je tak rata ataupun tak keluar color yang sepatutnya seperti yang kita print tu. Okey. So first kali kita kena check dia punya cartridge color tu. Okey. So macam mana nak check untuk printer jenis G2000 ni ataupun G2000 ni untuk Canon, cara untuk kita buka dan periksa dia. Okey, dia tak sama macam printer lain, dia bukan semudah-mudah itu saja buka terus keluar boleh cabut, tak. Dia ada teknik dia untuk buka dan keluarkan cartridge dia. Okey. So untuk sekarang mula-mula sekali kita hidupkan dulu printer. Okey, kita hidupkan dulu printer. So printer G2000 ya. Okey. Okey, bila dah ready, dah terbuka semua. Okey. Dah ready, dah terbuka, baru kita akan bukakan dia punya lid Okey. Okey. Once kita dah buka lid macam ni. Okey, anda boleh lihat. Kita dah buka lid ni. Okay. So lid ni terbuka, kita kena buka dua ni dulu. Okay. Dah buka kedua-dua ni. So dia akan mula bergerak lah. Tapi macam mana kita nak buat dia punya cartridge kat tepi ni keluar ke tengah. Okay. Okay, caranya adalah first kali kita kena pergi ke sini, tekan stop button ni sampailah dia bergerak ke tengah cartridge dia ni. Okey, kita akan tekan stop button ni lama-lama. Okey. So kita akan mula tekan sekarang. So ini tekan lama-lama pertama sampai dia bergerak, kita lepaskan. Okey, sekarang dia pergi ke sana. Okey. So sekarang kita akan tekan lagi sekali. Tekan lama-lama juga sampai dia berhenti di tengah. So lihat. Okey, so maksudnya kat sini anda perlu tekan stop button ni, lama-lama untuk first dia akan pergi ke tepi ni. Lepas tu tekan lagi sekali, dia akan bergerak ke sana dan dia akan kembali ke tengah. So bila dia ke tengah, maksudnya dia dah sedia untuk dibuka. Okey, untuk kita periksa dia punya cartridge dia tu macam mana. Okey. So saya akan rapatkan sikit untuk lebih jelas. Okey. So untuk buka ni, bawah ni dia ada klik. Okey, klik ni kita tekan saja. Okey, dan kita tolak ke atas. Okey. So nampak ni ada klik kat sini. So tekan saja dan tolak ke atas. Di sinilah cartridge-nya, ada di sini B maksudnya black, C adalah color. So tadi problem sebab ada color, dia keluar kita print tak cantik. Jadi kita akan check dia punya cartridge. Okey, kalau tengok kat bawah ni, warna dia dah terkeluar, nampak tu. Dia dah mula masuk ke sebelah dan menyebelah. Jadi bila dia dah start masuk ke sebelah-sebelah tu, maksudnya cartridge dia dah rosak, mata dia dah rosak. So perlu diganti baru. Okey, perlu diganti baru dan tidak boleh dibersihkan lagi. Nampak? Dia dah mula merebak color tu. Sepatutnya dia bersih.
Tapi dia dah merebak dah warna merah tu ke kiri ke kanan. So ini maksudnya kena ganti yang baru. Okey, anda perlu ganti yang baru. So ini yang hitam. Sebab itulah warna tak cantik bila kita print, sebabnya dia dah rosak. Okey, so kita tengok yang hitam. So kalau lihat yang hitam masih bersih. Ini nak menunjukkan bahawa dia tak ada leakage lagi. Okey, dia bersih. Jika warna dia dah terkeluar kiri kanan tempat yang bahagian bersih warna putih tu, maksudnya dia dah leakage. Okey, so ini yang hitam masih lagi okey. So maksudnya yang perlu diganti adalah color cartridge. So nanti boleh cabut saja. Okey. Okey, sesudah anda tukar ni, dah siap dah tukar semua, tutup semula sehingga bunyi klik tadi. Okey. Sesudah tu masih belum siap lagi. Ada satu benda lagi yang perlu buat. Ini selalu orang silap. Okey. Sesudah tutup ini, anda perlu tekan dua button ni. Okey, tekan dua button ke bawah. Dan kemudian baru tutup dua ni. Okey, baru tutup dua ni. Dan selepas itu baru dah anda tutup dan printer akan reset sendiri dakwat yang baru. Okey, cartridge yang baru nanti. So dia akan berkelip. Okey, dia akan berkelip dulu untuk dia bersedia. Okey, dia dah berhenti. Maksudnya printer dah sedia untuk digunakan. So setakat itu sajalah caranya untuk printer jenis G2000. Okey, untuk tukar cartridge dia. Caranya sangat mudah dan cumanya terlalu banyak step. Dan step tu harus dibuat supaya anda boleh keluarkan dia punya cartridge tadi. Okey, supaya anda boleh keluarkan cartridge tadi. Okey. So ni step yang pertama. Okey, tekan lama-lama stop button tadi dan tekan lagi lama-lama stop button yang kedua. So dia akan bergerak ke sana, dia akan kembali semula ke tengah. So itu saja. Selamat mencuba dan buka secara hati-hati untuk tukar cartridge yang baru. Okey, jumpa lagi bersama Pak Cik DIY.